Ya, Alhamdulillah tiba masanya untuk kita dalam segmen tamu bahasa seperti yang kita berikan di awal tadi ya, iaitu berkenaan dengan kesantunan dalam berbahasa, budi pekerti budaya Melayu, insya-Allah ya. Jadi kita bersama dengan narasumber kita yang sudah kita hadirkan di studio kita pada pagi ini, bersama dengan Puan Siti Nur Akidah binti Haji Muhammad Arsyad, merupakan Ketua Penterjemah Dewan Bahasa dan Pustaka Brunei. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Apa khabar pada pagi ini? Sihat? Sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi kita ingin memberikan berkenaan dengan tajuk kita pada pagi ini, iaitu berkenaan dengan kesantunan dalam berbahasa, budi pekerti budaya Melayu. Jadi apa yang ingin kita berikan sebenarnya ni, apakah sebenarnya tujuan santun tersebut sebenarnya Puan dalam bahasa? Okey, baiklah. Sebelum saya menjawab persoalan tersebut, izinkan saya untuk memberikan sedikit penerangan definisi kesantunan tersebut. Silakan. Okey. Maksud bagi kesantunan bahasa itu adalah kesopanan dan kehalusan dalam menggunakan bahasa ketika berkomunikasi, sama ada melalui lisan maupun tulisan. Dan ada beberapa pendapat-pendapat daripada sarjana yang sudah membuat kajian menurut Fraser dan Nolan pada tahun 1981. Kesantunan berlaku apabila kontak perbualan digunakan oleh penutur dan lawan penutur sebagai usaha untuk mengekalkan komunikasi yang harmoni tanpa menimbulkan sebarang konflik. Begitu juga dengan Asma Haji Omar pada tahun 2000. Kesantunan berbahasa ialah penggunaan bahasa sehari-hari yang tidak menimbulkan kegusaran, kemarahan dan rasa tersinggung daripada pihak pendengar tersebut. Jadi tujuannya adalah untuk menjaga air muka penutur dan juga pendengar pada masa yang sama. Baik, itu dia Auda penjelasan awal, juga sebagai mukadimahnya ya, dengan tajuk yang kita bawakan, kesantunan dalam berbahasa, budi pekerti budaya Melayu, yang telah pun sekali lagi disampaikan. Kita perkenalkan tetamu kita yang mulia Puan Siti Nur Akidah. Untuk berikutnya Puan, kita ingin mengetahui, adakah kesantunan itu dapat juga dilakukan secara non-verbal ataupun secara perilaku? Mungkin dapat dijelaskan secara rincinya, silakan. Okey. Kesantunan ini sebenarnya bukan saja daripada percakapan, tapi ia juga dari segi perbuatan ya, iaitu non-verbal. Secara contohlah, cara kita, kalau kita mengajarkan kepada anak-anak cara makan, kita menggunakan tangan kanan bukannya tangan kiri. Kemudian apabila bercakap dengan orang, kita beritahu kalau boleh gunakan lihat mukanya untuk berbicara, dan kalau untuk ingin meminta sesuatu, beritahulah bagaimana untuk macam untuk kita lalu di hadapan orang tersebut, tundukkan badan sedikit, tekukkan, dan jika ingin menunjukkan sesuatu jangan menggunakan jari telunjuk, bahkan gunakan ibu jari untuk menggunakannya. Itu adalah antara yang perilaku non-verbal yang boleh kita gunakan dalam kesantunan ini. Jadi mungkin sedikit tambahan ya, maafkan saya silakan. Puan ya. Dulu sedikit masa dululah, maksudnya belum terlalu lama, sewaktu kita ni masih berhadapan ataupun di dalam situasi pandemik ya. Kita ni dulu dilarang untuk bersalaman ya. Jadi kita menggunakan tangan kanan menuju ke dada kiri. Jadi itu sebagai satu tanda juga hormat untuk mengucapkan terima kasih ataupun sebagai pengganti salam. Jadi menurut Puan sendiri, apakah ianya itu bagaimana? Mungkin sedikit komen. Okey. Itu adalah sebetulnya bukan saja untuk pandemik semasa COVID ya. Kita menggunakan tangan ini untuk bersalaman. Bahkan kalau sekiranya kan kita dari segi agama, bagi lelaki dan perempuan untuk tidak bersalam-salaman yang bukan muhrim. Bahkan itu juga adalah salah satu hormat kita untuk menandakan bahawa kita menolak secara halus bahawa kita hanya menggunakan salam itu sebagai tanda hormat. Begitulah cara yang sebenarnya. Jadi masih menggunakan kesantunan tersebut ya. Alhamdulillah. Jadi itulah sebenarnya kesantunan berbahasa dari aspek non-verbal seperti yang dinyatakan tadi. Memangnya perlakuan yang tidak menggunakan bahasa lisan dan dapat digunakan dari segi pergerakan yang message yang dapat difahami lah ya. Jadi mungkin dapat dikongsikan juga bagaimana untuk kita ni mengajarkan kesantunan ini kepada kanak-kanak khususnya. Secara kanak-kanak ni kita perlu latih sedari awal. Sedari awal kita perlu latih mereka bagaimana menggunakan pertama sekali kata ganti diri kita. Kalau kanak-kanak kan lebih mudah daripada orang dewasa. Kita menggunakan kalau sebagai berhadapanan, kita beritahu jangan pakai
perkataan-perkataan yang kurang sopan. Kalau kita hormati macam pada orang yang dewasa kita gunakan perkataan kita. Kemudian pada ganti nama diri, sebaiknya kalau sekiranya aku itu adalah kurang sopan bagi sesetengah orang, kita gunakan nama, penggunaan nama macam kalau contohnya nama si Akidah, okey, minta maaf kita, Akidah akan minta izin dululah, saya ataupun saya minta izin dahulu, begitulah. Kemudian dari segi kanak-kanak ini mudah mendengar, kita corakkan mereka sedari awal. Jadi kalau untuk mereka satu tu kalau jangan lari-lari di rumah orang apabila macam contoh kita ambil dari beraya lah. Apabila hari raya tu kan kanak-kanak ni kita faham. Tapi dalam kereta kita boleh pesankan mereka aja. Jangan kalau kan mau gula-gula tu janganlah ya diambil terus kalau saya ada orangnya. Beritahulah boleh minta. Itu pun sudah salah satu cara kita untuk mengajarkan kepada anak-anak. Kalau untuk minta izinkan menggunakan tandas contohnya. Dah kan kita perlu terus sahaja kan menerjah ke rumah orang. Tapi kalau beritahu boleh minta izin kita akan menggunakan jamban kita boleh, tandas kita boleh. Kalau boleh kan okey, silakan. Itulah cara kita. Jadi betapa indahnya sebetulnya mungkin ianya lebih sinonim ya Puan ya. Jika tidak keterlaluan saya sampaikan, saya nyatakan Ketani di sebelah tanah Melayu ini menggunakan ganti nama sebagai ganti nama diri Ketani lah biasanya, bukan saja di negara Tani tapi negara jiran Tani, Malaysia, Indonesia juga contohnya masih lagi mengamalkan sebagai orang menggunakan ganti nama diri sebagai saya, Pramba, Kaula dan juga seumpamanya. Itu betapa indahnya kesantunan dan kesenian tersebut ya. Dan ini perlu kita terapkan kepada generasi yang akan datang ya. Kerana ianya walaupun ada yang mungkin berpendapat bahawa ianya sudah tidak lagi relevan ya dengan keadaan sekarang ini, tapi menurut saya secara peribadi perkara tersebut perlu dan wajib tadi kekalkanlah ya sebagai satu khazanah dan juga untuk menambah bisaikan lagi budaya Melayu Ketani ya. Dan apakah perkara tersebut ianya kalau menurut Puan sendiri ya, kalau di tanah Melayu ini macam dibandingkan dengan Eropah misalnya, mungkin sedikit pandangan dia. Ya, kalau di negara Eropah kita memang lazim ketahui bahawa mereka ini menggunakan fikiran keterbukaan. Tapi jika di tanah Melayu kita ni, terutama sekali di negara Brunei Darussalam, kita ni memang dari kecil diajarkan adab sopan Melayu tersebut. Dan kesantunan itu merupakan salah satu amalan yang baik yang diajarkan oleh indung kita ni dari dulu. Jadi keterbukaan fikiran itu sememangnya ada, tapi biarnya ianya adalah berpatutan. Jangan terlalu terbuka sehingga menyinggung hati orang. Macam kalau kita menggunakan macam tadi kata-kata ganti diri. Tapi kalau kita ni kan menggunakan keterbukaan itu sebagai alasan untuk tidak sopan arah orang adalah tidak sewajarnya. Jadi kita perlu juga mengimbangi antara keterbukaan fikiran tersebut dengan kesantunan yang sudah kita ni warisi sejak turun-temurun tersebut. Sebab itulah kalau dulu di sekolah, kalau pada zaman saya lah, diajarkan civic. Civic tersebut adalah untuk melatih kita sedari kecil lah untuk menghormati orang lain, untuk menyantuni orang dewasa, untuk menyantuni orang sekeliling kita. Alhamdulillah. Terima kasih. Ya, alhamdulillah. Jadi bercakap lagi berkaitan dengan santunan dalam berbahasa budi pekerti budaya Melayu ini ya. Mungkin ada tambahan satu soalan lagi ni Puan. Berkenaan dengan penggunaan kata sapaan dan juga gelaran ya. Mungkin dari segi keluarga dan juga secara formal mungkin dapat dijelaskan kepada penonton kita secara rinci lagi. Okey. Kalau penggunaan kata sapaan inilah, kalau dari segi keluarga, sebab itu ada sistem panggilan. Kalau macam sekiranya orang bapa saudara kita yang tua, kita ni panggil kalau di Brunei tua. Kemudian kalau di Malaysia memang Pak Long lah, macam gitu. Kemudian ada nganga, ada uda dan seterusnya. Jadi kalau macam sebegitu, itu adalah menunjukkan betapa kita tu menerapkan sistem panggilan tersebut. Ada juga orangnya kalau macam mungkin ada yang terikut-ikut laju macamnya angka itu pun sebenarnya penggelaran pakcik dalam bahasa Melayu. Tapi ataupun juga walaupun ianya menggunakan perkataan Inggeris lah. Tapi ataupun masih dikatakan hormat dan santun. Betul. Kira kita jangan pupuskanlah kata-kata gelaran tersebut. Bahkan kita ni memanggil mereka dengan panggilan-panggilan yang tidak seharusnya. Betul.
Betul sekali, walaupun ianya macam dimaksudkan tadi masih bahasa tersebut, gelaran tersebut berasal daripada negara Eropah macam uncle, auntie dan sebagainya, tetapi masih kedengaran ada kehalusan di sana dibandingkan kendati kita ni menggunakan bahasa Indung Petang Tanah itu dipanggil dengan nama durang kan. Jadi masih lagi ada kesantunan tersebut yang perlu kita ni kekalkan. Dan rasanya kalau macam ada yang kadang-kadang menggunakan sebagai dalam peribahasa antara kita ni, contohnya saya dengan Mahirah ini kan, contohlah adik-beradik, kali kita ni saya ada anak, kemudian contohlah Mahirah ni diorang panggil Tangah. Jadi Tangahnya apa barangnya macam tu kan. Ada sebagai ganti diri nama. Jadi masih lagi, jadi anak-anak tani, generasi tani mendengar pun halus kan. Macam Tangahnya ataupun batuannya silakan tak makan dulu, lebih halus. Nampak santunnya. Keindahan ketani lah di negara tani sendirilah ya. Masih lagi ada sebahagiannya mengekalkan. Dan ini perlu sebetulnya diteruskan lagi kan sebagai ganti nama diri. Kalau misalnya untuk ketandas, kita menggunakan perkataan kesiring dulu kan, lebih halus lagi, itu lebih bahasa dalam. Lebih sopan lagi kita ni ya. Jadi kalau selain daripada penggunaan kata ganti nama ni, ada juga penggunaan kata dan juga ungkapan yang bertata susila ni. Mungkin dapat dikongsikan juga ni. Apa antara contoh? Macam yang Tuan cakap tadi kira kalau kita ni menggunakan itu ada bahasa dalam kesiring dan seumpamanya. Itu adalah kata-kata yang kita ni lebih ke tata susilaan lah kita ni pelajari. Tapi kalau dari macam dari segi contoh lah, contoh kalau di tempat kita bekerja, tempat kita bekerja kita ni gunakan pangkat tersebut macam sekiranya ya lebih tinggi daripada kita. Kita panggil Puan Haja. Kalau pangeran kita panggil Pangeran Haja. Dan seumpamanya lah. Kalau yang macam contoh pun yang berhormat kita panggil penghulu, ketua kampung, itu pun kita adalah cara kita untuk menghormati orang tersebut. Sangat indah sekali, halus ya. Jadi perlunya kita ni Auda mengekalkan kesantunan dalam berbahasa dari tingkah laku tani, iaitu budi pekerti, kerana itu yang menjadi pakaian Melayu orang Ketani lah ya. Baik, untuk akhirnya bagaimanakah cara mengatasi kepincangan berbahasa dan juga kesantunan berbahasa dalam kalangan masyarakat tani pada masa ini, mungkin dapat jelaskan. Cara untuk mengatasi sebenarnya adalah bagaimana kita mengasah sedari awal, sedari kita ni mempelajari bahasa tersebut ya. Kesantunan itu adalah kita teruskan sejak walaupun ia diajarkan dari kecil, kemudian kita teruskan dari kita dewasa. Jadi pembelajaran utamanya adalah bagaimana kita menerapkan asas tersebut dalam kehidupan kita sehari-hari tersebut. Untuk mengatasi masalah-masalah tersebut, itulah cara kita mengekalkan, meneruskan dan memeliharanya agar ianya tidak pupus di masa akan datang. Alhamdulillah ya. Jadi nampaknya kita berada di penghujung segmen wawancara dalam segmen tamu bahasa. Mungkin ada kesimpulan yang ingin disampaikan ni kepada penonton kita ni, Puan. Silakan. Sebagai kesimpulan ya, dengan mengamalkan kesantunan berbahasa ketika berkomunikasi, kita akan digolongkan sebagai masyarakat yang peramah, bertimbang rasa dan berfikiran secara positif dan mengamalkan sikap toleransi, bersopan santun, jujur dengan tetamu, dan ianya adalah satu sifat yang moral dan baik hati. Ini secara tidak langsung kita akan mengekalkan juga pribadi yang mulia, sekaligus menunjukkan pribadi bangsa yang lemah lembut dan tinggi peradaban. Penggunaan bahasa Melayu yang santun dikaitkan dengan tanggapan konsep iaitu reti bahasa, iaitu tahu akan sesuatu bahasa tersebut dan seperti yang kita gunakanlah seperti patah-patah kata Melayu, yang tua kita hormati, yang muda kita sayangi, dan menggunakan contoh pandal saya ambil yang kurit itu kundi, yang merah itu saga, yang baik itu budi, yang indah itu bahasa. Alhamdulillah. Itulah ya. Mula kalau kita dengarkan macam bunyi lagu, lagu kan. Ya, betul. Alhamdulillah. Jadi terima kasih ya kepada Puan Siti Nur Al-Hida binti Haji Muhammad Arsyad, merupakan ketua penterjemah dari Dewan Bahasa dan Pustaka Brunei Darussalam. Terima kasih sekali lagi ya. Insya-Allah kita akan berjumpa lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.